Mama. Hai. Ha? Ini apa? Paris. Pakai. Kita nak pergi jalan-jalan. Cari makan. Ada dah. Tu. Makan dah. Ada dah. Itulah. Say Mama. Hai, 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 hai. Ma, look at me. Kejap. Dengan tu. Ada adik comel. Kita dengan kita, dengan saya. Laris kat depan. Laris. Hai, hai, hai. Tak boleh hai. Tak boleh hai. Laris cakap tak boleh hai. Dan kita bersama adik kita. Fira. Dengan Mama, dengan adik. Mama dengan adik. Ayah boleh haras. Fira. Pakai kasih je. Hello, hai Mama. Hai, hai. Hai. Adik, nampak ni. Haras. And this is my apa. Apa? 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 Sebab tu lah kakak cantik kan kun. Okay guys, very cantik kan? Ini yang tak boleh pintu kita. Beri nak kita mata ni macam wow. Tengok Afira apa cantik. Tengok Afira, baby baby malas. Okay guys, nanti kalau ada apa-apa. Oh no. Oh no. Adi dah ambil dah, lupa nak letak kan. Aku dah tahan tau, tak mahu kencing tau. Ya, tak mahu kencing tau. Terkencing awak duduk kat belakang, tengoklah. By the way, nanti